Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Innalhamdulillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'afiruh Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina Man yahdillah falamudillalah wa man yudlil falahadiyalah Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana warzuqna ilman yuqarribuna ilayka ya arhamar rahimin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina <coughs> siratal mustaqim. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yusma'. Amma ba'd. Alhamdulillah pada pagi Sabtu ni insya-Allah kita bertemu sekali lagi untuk membincangkan matan sebenarnya kita nak bincang matan penuh matan pun kita nak ambil satu fasal je daripada satu buku nama dia Qawaid Babil I'tiqad daripada buku yang bernama Qawaid Bab Al I'tiqad tulisan Dr Ahmad Sadiq An-Najjar <coughs> Dr Ahmad Sadiq An-Najjar ni mungkin ramai yang dekat Malaysia ni mungkin tak familiar lah dengan nama Dr An-Najjar ni tapi Dr An-Najjar ni Ahmad Sadiq An-Najjar ni adalah seorang ilmuwan muda daripada Libya mendapat uh, kita cakap kesemua ijazah dia lah sarjana muda, sarjana PhD degree master PhD nya daripada Universiti Madinah uh, Dr. Ahmad Sadiq Najjar ni boleh kata senior kat Universiti Madinah tu beliau adalah senior kepada guru kami lah Ustaz Asri Sobri beliau lagi senior dan Dr. Sadiq Najjar ni thesis master dan PhD dekat Universiti Madinah beliau semuanya mumtaz cemerlang Thesis masternya saja tiga jilid. Thesis PhD pun tiga jilid. Jadi total untuk thesis je yang ditulis dah enam jilid dah. Dan Masya Allah Dr. An-Najjar Al ni walaupun muda. Kalau kita tengok kat YouTube muda je. Muka pun tak nampak macam <tik> tak nampak macam kita cakap ulama lah dengan janggut yang panjang ke pun. Janggut biasa je. Muda. Tapi Masya Allah ilmu yang ada kat beliau tu sangat tinggi. Dan beliau ni dipuji dan di, kita cakap beri tazkiah lah diberi pujian dan rekomendasi uh, recommendation oleh para ulama Madinah. Hatta buku yang kita nak bedah dia punya fasal ni, buku Qawaid Bab Al-I'tiqad ni diberi pendahuluan oleh ulama-ulama Madinah antaranya Sheikh Ibrahim Ar-Ruhaili. Ibrahim Ar-Ruhaili ni Sheikh Ibrahim Ar-Ruhaili ni kita cakap ketua jabatan bahagian akidah dekat Universiti Madinah. Jadi masya-Allah kitab yang kita pakai ni bukan uh, calang-calanglah. Penulisnya sangat sangat menguasai ilmu akidah dan ilmu-ilmu lain dan menguasai ilmu-ilmu lain Dr. Ahmad Saudi An-Najjar ni cuma beliau mungkin tak kita tak familiar dekat Malaysia ni tapi masya-Allah. Kemudian yang kita nak bahas hari ni adalah kaedah-kaedah berkaitan asma' dan sifat. Sebenarnya buku beliau ni merangkumi kaedah dalam semua pembahasan akidah. Sebab perbahasan akidah ni dia tidak tertumpu pada asma asma wa sifat saja. Kita ada uluhiyah, kita ada rububiyah, kita ada asma wa sifat, kita ada hal ihwal hari kiamat, kita ada akhir zaman, fitnah akhir zaman, tanda-tanda besar kiamat. Jadi dalam kaedah dalam buku beliau ni beliau kumpul kaedah untuk semua bab akidah. Tapi yang kita nak fokus pada pagi ni adalah fasal berkaitan Al-Asma' wa Sifat sahaja. Jadi kenapa saya pilih buku ni? Saya pilih sebab saya melihat Baitul Salam dari sudut uh, buku yang telah dihuraikan dan didaurahkan dekat Baitul Salam ni buku akidah dah sangat banyak. Sangat banyak dan mula-mula saya ingatkan nak buat Usul Sunnah Imam Ahmad, tapi saya tengok Usul Sunnah Imam Ahmad pun dah dibuat. Usul Sunnah oleh Imam Al-Humaidi pun dah dibuat. Uh, banyak sangat kita akidah yang dah dibuat dekat Baitul Salam ni Al-Qawaidul Muslah pun dah buat Tahawiyah pun telah disyarahkan oleh Ustaz Abu Bara dengan syarah Tahawiyah lagi Ibn Abi Aziz jadi bila saya lihat dekat Baitul Salam ni banyak kitab akidah telah dihuraikan dan Masya Allah hadirin dekat Baitul Salam ni ataupun pendengar dekat Baitul Salam ni kebanyakannya dah celik kita cakap celik akidah lah dah, dah nak naik daripada level celik akidah kepada nak jadi penuntut ilmu serius ha. kita ada orang yang level orang awam yang mungkin pengetahuan tentang akidahnya sangat umum. Kemudian kita ada level kedua orang yang celik akidah. Yang celik akidah ni dia dah start aware dan dia dah tahu dah oh yang ni permasalahan yang membezakan ahli sunnah bukan ahli sunnah. Oh yang ni macam petanda-petanda dia ni syiah. Oh ni macam petanda-petanda dia ni liberal dan sebagainya. Yang tu kita cakap geng celik akidah. Yang atas lagi kita dah ada penuntut ilmu akidah. Jadi saya boleh klasifikasikan pendengar dan hadirin dekat Baitul Salam ni dekat level penuntut ilmu akidah. So saya dah boleh macam kita cakap mula menggunakan buku-buku yang lebih menjurus kepada perbahasan ilmiah yang agak tinggilah berbanding kita cakap perbahasan akidah yang kita cakap umum yang sentiasa kita ataupun selalu kita dengar. Jadi buku kita nak pakai ni dia agak detail sikit. So nak meraihkan level hadirin dan pendengar dekat Baitul Salam ni. Nah, memandangkan besok ada daurah kitab Talkhis Al-Hamawiyah oleh Ustaz Asri dan juga oleh Ustaz Abu Mubarak dan Talkhis Al-Hamawiyah ni buat hadirin dan juga pendengar ataupun yang lihat live stream ni asalnya Al-Hamawiyah ni tulisan Syekhul Islam Ibn Taymiyah Rahimahullah Al-Hamawiyah ni adalah satu jawapan daripada Syekhul Islam kepada golongan ahli kalam berkaitan sifat istiwa dengan ulu dan dalam tu ada banyak nukilan dan ada banyak perbahasan yang agak detail dalam bab Al-Asma' wa-Sifat Memandangkan besok akan ada daurah Al-Hamawiyah Al tu Talqis Al-Hamawiyah Talqis ni maksudnya ringkasan Jadi saya pun pilih kaedah yang kita nak bahas hari ni Kaedah berkaitan Al-Asma' wa-Sifat Sebab besok untuk daurah tu Dalam Al-Hamawiyah hanya fokus pada Al-Asma' wa-Sifat Syekhul Islam Ibn Taymiyah adalah ahli Hamawiyah tak sentuh tentang perbahasan Al rububiyah ke aluhuliyah ke dan perkara lain. Jadi untuk meraihkan daurah besok tu saya pilih perbahasan al-asma' was sifat. Okey. Jadi bila kita berbicara tentang kaedah-kaedah di -kaedah dalam bab akidah ni yang saya rasa semua orang dah biasa dengar. Cuma kadang-kadang kita biasa dengar tapi kita tak uh, kita mungkin tak alert ada beberapa perkara yang terlepas daripada kita punya pandangan lah Sebagai contoh, sebagai contoh kita biasa dengar perkataan kaedah. Bahkan banyak kali juga dah dah ada asatiza yang hurai bab kaedah, apa tu kaedah. Tapi kalau kita tanya apa itu kaedah dari sudut definisi dia, kebanyakan orang bila dengar perkataan kaedah dia faham kaedah atau apa, tapi definisi dia apa, dia pun tak berapa clear. Dia pun tak berapa nak clear tentang apa maksud kaedah. Kemudian bila saya tanya, yang ini saya bukan address siapa-siapalah, yang ini saya cakap secara umum. Kemudian bila saya tanya siapa-siapa yang saya rasa dia biasa dengar kuliah akidah dan sebagainya, saya tanya dia, okey, cuba bezakan apa itu al-asma' dan apa itu as Boleh bagi tak satu clear definition yang membezakan antara isim dengan sifat. Jadi kadang-kadang sahabat saya yang biasa dengar ni pun dia tak mampu. So kadang-kadang kita uh, kita memang hadiri kelas tapi kita kena lagi uh, particular tentang definisi, particular tentang kaedah, ha macam tu. Sebab kadang-kadang sayangnya setengah orang mungkin dia hadiri banyak tapi faedah dia dapat tu bukan faedah yang paling maksimal sebab mungkin dia tak buat nota atau dia tak particular dekat definition dengan kaedah sebab rahsia untuk menguasai apa-apa cabang ilmu tak kisah ilmu akidah ke bahasa Arab ke fiqh ke usul ke rahsia dia dekat definisi dengan kaedah percayalah tuan-tuan dan puan-puan yang dengar dan yang hadir itulah rahsia dia sebenarnya siapa-siapa yang kuasai definisi dan kaedah confirm dia kuasai satu cabang ilmu. Sebab tu kata Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di. Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di. Biasa orang sebut As-Sa'di, tapi sebutan tepat dia As-Sa'di. Sa'di sebab anak murid beliau, Syekh Abdullah bin Aqil bagi tahu ke anak murid beliau Syekh Salim Usaini cara sebutan tepat dia As-Sa'di, guru kepada Syekh Muhammad bin Salim Al-Usaini. Syekh As-Sa'di Al ada buat Syair dalam kaedah fiqah Dekat syair itu pada awalnya Beliau menceritakan tentang kepentingan Mengetahui kaedah dan menghafal kaedah Kata beliau dekat mukadimah syair itu I'lam hudi ta'anna al minan Ilmun yuzilu syaka'an kawaddaran Ketahuilah bahawa sebaik-baik pemberian Yang Allah akan beri kepada kamu ni adalah ilmu Yang ilmu itu akan menyingkap apa yang Benar dan memberi hidayah kepada apa yang dalam hati kamu ilmun yakshiful haqqa ilmun yuzilu syakka anid daran yang menghilangkan syak daripada hati kamu wa yakshiful haqqa lidhil qulubi wa yusilul abda ilal matlubi dan ilmu itu akan menyingkap kebenaran dalam hati kamu dan menyampaikan kamu kepada Tuhan kamu kemudian kata Syekh As-Sa'id tentang kepentingan kaedah fahris ala fahmika lil qawaidi jamiatil masail syawaridi litartaqi fil ilmi khaira murtaqa wa taktafi sublal ladzi qad wufiqa fahris ala fahmika lil qawaid bersungguh-sungguhlah dalam nak memahami qawaid kaedah-kaedah jamiatil masail syawaridi yang kaedah ni kalau kita hafal dia kita boleh apply dia dekat banyak permasalahan bukan satu dua tapi boleh jadi puluhan atau ratusan So macam kita buat matematik. Kalau kita hafal formula mat mat matematik, orang bagi kita apa-apa sahaja pun permasalahan matematik, kalau kita dah hafal formula, kita boleh buat tak? Boleh buat. Kenapa orang buat matematik bila dekat exam ada yang stuck sebab dia tak hafal formula dan dia tak reti guna formula. Yang betul faham formula dan bijak dengan formula, tahu macam nak guna formula dengan betul matematik, dia boleh jawab apa sahaja mathematical problem yang orang bagi kat dia. So sama macam ilmu agama. Kalau dia ada kaedah Orang bagi dia apa sahaja situasi dengan isu, dia faham kaedah, dia boleh selesaikan. Jami'atil masailis syawaridi litartaqi fil ilmi khaira murtaqa dan bila kita faham kaedah ni kita akan naik dalam menuntut bidang dalam bidang ilmu ni kita punya level akan naik. Litartaqi fil ilmi khaira murtaqa wa taktafi subul qad dan kamu akan ikut cara ulama terdahulu dalam belajar. Maksudnya bila kita faham kaedah, kita pun akan naik level kita dalam menuntut ilmu ni kita akan jadi penuntut ilmu yang lebih kuat, lebih solid. Pada masa yang sama, kita pun akan mengikuti jalan para ulama terdahulu dalam belajar. Sebab apa? Kita fokus pada kawaid. Pada kaedah. Penting. Definisi dengan kaedah. Itu je. Apa-apa cabang ilmu pun. so, itu kepentingan kita tahu dan kita belajar ataupun hafal kaedah. Sebab tu kita ada kaedah dalam akidah. Yang kita nak belajar hari ni, kaedah dalam akidah. Kita ada kaedah dalam fiqah kita ada kaedah dalam bahasa Arab dan ilmu hadis semua ada kaedah so, semua cabang ilmu kalau kita tengok dia tak lari daripada ada kaedah kedua apa itu kaedah walaupun kita dah biasa dengar takrifan kaedah saya akan beri lagi lah pagi ni sebagai peringatan kaedah ni ulama kata qadiyatun kulliyatun yang dari jutah taha juziyatun kathirah qadiyatun kulliyatun yan dari ju tahtaha juz'iyatun kafirah. Saya akan cakap bahasa Arab dulu dan saya akan terjemah kemudian. Qadiyatun kulliyah. Qadiyah kulliyah. So dalam definisi kaedah, ulama kata first kaedah ni qadiyah kulliyah. Apa itu qadiyah kulliyah? Qadiyah kulliyah maksud dia statement umum. Statement statement umum yang dari tahtaha yang kita cakap masuk bawah statement umum ni ataupun statement umum ni kita boleh apply dekat juz'iyatun kafirah banyak permasalahan juz'i permasalahan kecil-kecil sebagai contoh kalau kita hafal dalam ilmu fiqah kaedah al-yaqin la yazul bisyak ni sebagai contoh lah al-yaqin la yazul bisyak yakin tidak akan hilang dengan syak dalam ilmu fiqah kan banyak permasalahan juz'i, banyak permasalahan kecil-kecil dalam fiqah kita boleh masuk dalam tu. Okey, Contoh permasalahan, pagi tadi saya solat subuh, saya yakin saya ada wuduk. Bila saya nak solat duha, saya tak clear saya ada wuduk lagi ke tak. Ke entah-entah saya dah ada buang angin ke ataupun dah ada hadas kecil dan sebagainya. So waktu tu saya pakailah kaedah tadi. So bila pakai kaedah tadi, yakin tak akan hilang dengan syak. So waktu subuh saya yakin saya di wuduk, so saya kekal atas tu, so saya di wuduk lagi. Saya boleh terus solat duha tanpa ambil wuduk baru. Itu satu kes. Boleh tak saya guna untuk kes lain? Boleh. Saya bagi satu lagi contoh. Katakanlah kita ada satu air kosong dekat rumah kita atas meja. Kita keluar rumah, kita tinggal air kosong tu dalam botol dan sebagainya. Bila kita balik rumah, air kosong tadi tu masih ada atas meja dalam dalam bekas lah. Kita mungkin keluar rumah untuk tempoh 8 jam. Bila kita balik rumah, kita tak nampak ada apa-apa perbezaan pada air tu. Cuma kita tak tahu sepanjang 8 jam tu dah ada apa-apa ke masuk air tu. Mungkin ada najis masuk, mungkin ada najis tak masuk. Ada 50-50 lah. Tapi bila saya biar air tu pagi tadi dekat atas meja tu, saya yakin air tu suci lah. Cuma bila saya balik, saya tak pasti. 50-50, suci ke tak suci. Pakai kaedah tadi, dalam kes ni apa jadi, air tu suci lah kita boleh pakai untuk uduk. So nampak satu kaedah umum al-yaqin la yazulu Satu statement umum yang dari juta taha juz'iyatun kathirah boleh masuk bawah dia permasalahan yang banyak. Yang tadi saya bagi contoh dua. Sebenarnya boleh lebih daripada dua tak boleh. Bahkan ulama bagi kadang-kadang sampai -kadang beribu. Beribu contoh untuk satu kaedah aja. Sebab tu kalau kita hafal kaedah macam saya cakaplah dia macam matematik. Macam kita hafal formula. Orang bagi kita apa-apa situasi ke apa-apa masalah ke kita boleh selesaikan. So, itu definisi kaedah. Saya ulang balik. Kaedah ni, قضية كلية يندرج تحتها جزئية kafirah. Okay. Mukaadimah yang ketiga. Poin yang ketiga saya nak sentuh sebelum masuk buku ni. Pertama tadi, kita dah cakap kepentingan uh, tahu kaedah. Kedua, apa itu definisi kaedah. Yang ketiga, sebagai uh, peringatan untuk diri kita sendiri dan untuk refresh saya nak bagi definisi apa itu isim apa itu sifat isim ni singular kepada al-asma' lah al-asma' tu plural jama' dia as-sifah singular as-sifat plural dia so apa tu sebenarnya al-asma' wa sifat apa tu sebenarnya isim dan sifat so al-isim ulama' kata tarifan dia huwa اللفظ الذي جعله الله على من على ذاته هو اللفظ الذي جعله الله على من على ذاته. Isim adalah suatu lafaz yang Allah menjadikannya sebagai kata nama yang merujuk kepada dirinya. Isim ialah suatu lafaz yang Allah menjadikannya sebagai kata nama yang merujuk kepada dirinya. Itu definisi isim. So bila kita dengar ulama cakap al-asma wa sifat, al-asma wa sifat. So al-asma tu adalah satu lafaz yang Allah jadikan sebagai kata nama untuk merujuk kepada dirinya. <coughs> Adapun as-sifah, as-sifah ataupun jamak ada sifat, dia punya definisi dia kullu ma akhbarallahu Allahu bi annahu qaimun bi dzati kullu ma akhbarallahu bi annahu qaimun bi setiap perkara yang Allah khabarkan bahawa ia berdiri ataupun menumpang pada zatnya setiap perkara yang Allah mengharbarkan bahawa ia ada pada zatnya. Ha, lagi mudah tu lah kita terjemah yang ada pada zatnya setiap perkara yang Allah khabarkan ia ada pada zatnya itu adalah sifat sebagai contoh dalam banyak ayat al-Quran dan hadis Allah mengatakan bahawa Allah ada sifat ilmu yang bila kita tengok sifat ilmu ni apa ialah satu perkara yang ataupun satu makna yang ada pada zat Allah lah yang ada pada zat Allah itu sifat ilmu <coughs> jadi kalau orang tanya apa beza antara isim dan sifat. Okay, satu, kita dah tahu beza dengan kita fahami definisi. Kedua, kita tahu beza isim dan sifat dengan cara apa? Isim alam. Maksudnya, kata nama. Betul tak? Kata nama. Okay, saya bagi contoh. Apa beza ilmullah dengan al-alim? Ilmullah, ilmu Allah. Itu sifat. Kenapa dia mengkhabarkan apa yang ada pada zat Allah? Pada zat Allah ni Allah ada sifat ilmu. Allah mengetahui. Okey. Tapi nama Allah apa? Al Alim yang Maha mengetahui. Jadi beza sifat dengan isim adalah isim ni dijadikan kata nama. Kita boleh merujuk zat Allah dengan isim. Adapun sifat kita bukan guna sifat tu untuk suruh Allah. Sebagai contoh manusia, kita ada seorang kawan kita nama Zaid contoh. Kita cakap duit Zaid, ataupun ilmu Zaid kita tak guna benda tu, sifat yang ilmu Zaid, duit Zaid ni untuk panggil Zaid eh duit Zaid, eh ilmu Zaid macam tak kena, sebab sifat tak dijadikan kata nama, ada pun perkataan macam Zaid Zaid tu memang perkataan yang memang ayah dengan mak Zaid ni waktu lahir-lahir letak supaya bila kita nak refer Zaid, kita guna perkataan nama dia, Zaid tu So beza antara sifat dengan ilmu, satu dijadikan kata nama untuk rujuk, satu nak describe. Sifat ni lebih kepada men-describe, uh, mengkhabarkan. Men, kan, Adapun isim, kita nak merujuk kepada siapa? Siapa yang kita nak refer tu? Itu isim, maksudnya kata nama lah. So itu mukadimah ketiga, uh, definisi isim dan sifat dan juga uh, beza antara isim dan sifat. Barulah kita boleh masuk dekat buku. Kalau siapa ada nota, kalau siapa nak download nota ataupun nak cari nota, boleh buka dekat Google, type dalam bahasa Arab. Qawaidu bab al-i'tiqad, qawaid bab al-i'tiqad, tulis PDF baru boleh download. Yang ada dekat muka surat 15 sampai 20. Yang saya nak sentuh ni daripada muka surat 15 sampai 20 je. Buku tu dalam 90 muka surat, yang saya nak sentuh 15 sampai 20. So dalam muka surat 15 sampai 20 ni berkaitan al-asma' wa sifat ni pengarang kita Syekh Dr. Ahmad Sadiq An-Najjar hafizahullah wa wafaqah ni kumpulkan dalam 47 kaedah. Dalam bab al-asma' wa sifat sahaja ada 47. Hmm, 47 ha? Dan dalam buku tu totally ada beratus kaedah. beratus kaedah. Uh, daripada 47 ni yang kita dah biasa dengar ataupun para asatizah sebelum ni dah hurai saya akan go through lajulah. Adapun kaedah yang mungkin kita first time dengar ataupun yang berhajatkan kepada huraian yang lebih detail saya akan ambil masa dekat situ ok insyaAllah kita masuk dalam kita buku kita Bismillahirrahmanirrahim Qala al-muallifu hafizahullahu wa wafaqah wa nafa'ana bi'ulumi fi darain qawa'idu fil asma'i wa sifat kaedah-kaedah di dalam asma' wa sifat pertama Qawaidul Istidlal fi babil Asma' was Sifat. Qawaidul Istidlal fi babil Al-Asma'i was Sifat. Jadi daripada 47 kaedah ni penulis kita membahagikan 47 kaedah ni kepada beberapa bahagian. So kaedah dalam bab Al-Asma' wa Sifat dalam buku ni ada 47. Daripada 47 tu dia terbahagi kepada 4. Pertama kita ada Qawaidul Istidlal kaedah bagaimana kita nak berdalil, berhujah dengan Al-Quran dan Sunnah untuk menetapkan nama-nama dan sifat Allah. So, jenis kaedah yang pertama yang kita nak bahas, kaedah bagaimana berhujah dengan Al-Quran dan Sunnah ketika membahaskan perbahasan Al-Asma Sifat. Kaedah, jenis kaedah yang kedua, kaedah dalam nak menetapkan nama Allah. Qawaidul Asma. Jenis yang ketiga, Kaedah dalam nak membicarakan sifat Allah. Qawa'idu as-sifat. Yang keempat, Qawa'idu ar-raddi wal-munadharah. Kaedah dalam kita nak berdebat. Ataupun kita nak membantah pandangan. Yang keempat, Qawa'idu ar-raddi wal-munadharah. Kaedah dalam nak berdebat dan membantah pandangan. Jadi kadang-kadang, saya lihatlah, yang ini setakat pemerhatian saya, ada anak-anak muda kita saya pun muda lagi tapi ada banyak anak-anak muda kita yang sunnah ni mungkin sebab semangat tinggi mereka suka nak bahas sebab berdebat dengan membantah pandangan yang salah ni lah cuma untuk kita menolak pandangan yang salah ni dia tak satu dia tak mudah kedua dia berhajatkan kepada mengetahui banyak kaedah jadi sebelum kita nak faham kaedah dalam nak berdebat atau nak bantah pandangan kita kena settle tiga tadi yang pertama tu kaedah dalam isim, kaedah dalam sifat, kaedah dalam nak berhujah Quran Sunnah. Kalau kita skip tiga jenis kaedah pertama tu, kaedah nak berhujah Quran Sunnah, kaedah asma kita skip, kaedah sifat kita skip, kita fokus kaedah nak rat dengan munazarah ni. Dalam nak berdebat, berjidal dengan membantah pandangan ni, habislah kita. Sebab tu saya dapati kebanyakan yang saya lihat, saya ni saya leader lah kat Facebook. Saya banyak follow orang tapi saya tak cakap apa. Saya banyak follow orang yang bila dalam melibatkan ya orang biasa bergaduh ataupun berdebat isu asma sifat ni hatta yang sunnah sendiri mereka kadang-kadang tak sedar apa yang mereka cakap tu sangat bertentangan ataupun kaedah yang mereka faham tu tak tepat kadang mereka faham tu tak tepat sebab hmm. tu rat ni menolak atau membantah ni dia bukan untuk semua orang dia bukan untuk semua orang. hatta para ulama kata kaedah dia adalah at-taksis qabla kashfi talbis kuat ke asas dulu sebelum kita nak singkap mana yang berlaku persimpangan, penyimpangan. So kalau orang tu asas tak kuat, dia tak boleh nak bagi tahu mana berlaku penyimpangan. Dan biasanya urusan rot ni atau urusan membantah dan menolak pandangan ni diserahkan kepada ahli ilmu lah, diserahkan kepada ahli ilmu. Sebab tu kalau kita lihat, ni saya keluar tajuk jap. Keluar tajuk jap tapi benda penting. Kalau kita lihat ulama zaman dulu yang ahli bidah ah dan batil ni banyak. Mu'tazilah banyak. Tapi yang tulis kitab Yang pergi buat majlis debat dengan Muqtazilah siapa? Imam Syafi'i Imam Ahmad Imam Ad-Darimi Yazid bin Harun Al-Wasiti Imam-imam belaka Yang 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 lain-lain ni apa? Yang penuntut ilmu beribu-ribu belajar dengan Imam Ahmad, Imam Syafi'i ni buat apa? Dia pun tak debat pun, dia pun dengar Dia pun follow majlis ilmu, dia pun dengar Oh dia pun buat nota ha. Tapi dia pun tu bukan sibuk Sebab tu kalau kita buka kitab akidah salaf Yang rot ahli bid'ah ah, Rot al jahmiyah Imam Ad-Darimi Naqad Uthman Ad-Darimi ala Bishr Manisi Ra' ala Zanari Kawal Jahmiah Imam Ahmad Ra' ala Jahmiyah Ibnu Manda Yang kita kita ruduk ni Siapa tulis? Imam Belaka Imam Belaka Khalq Af'alibat Imam Bukhari Tiba semua Imam dah Yang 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 junior-junior Yang berjinak dengan majlis ilmu ni Waktu tu buat apa? Dia pun sibuk belajar dulu Sebab tu kita tak jumpa kita akidah ulama salaf Ditulis oleh penuntut ilmu biasa yang tulis tu biasanya semua imam Ad-Darimi imam, Imam Ahmad imam, Asy-Syafi'i imam, Bukhari imam, Imam Abdul Aziz Al-Kinani ada kitab Al-Haidah wal Iktizar imam. Semua imam. Yang penuntut ilmu tak ada delih. Sebab keperluan dia bukan rod dan munazarah ni penuntut ilmu tu yang ambil. Bukan dia yang nak pergi galas tanggungjawab tu. Kerja dia hanya belajar, perhati dulu, dalami betul-betul bila sampai masa dia dan bila ada hajat, bila ada keperluan waktu tu baru dia Terjun diri dia untuk bantah ataupun tolak pandangan. Jadi kaedah pertama kita nak bahas ni qawaidul istidlal, kaedah bagaimana nak berhujah dengan Quran Sunnah. So kaedah pertama yang Syekh sebut ma'rifatu asma'i wasifatihi wajibatun bisama' la bil'aql. Mengenali ataupun mengetahui nama-nama dan sifat Allah ni wajib dari sudut syarak bukan dari sudut akal. Maksudnya apa? wajib ni tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian wajib ni ada dua wajib syar'i wajib akli wajib dari sudut syarak yang wajib dari sudut syarak ni yang kita belajar kat ilmu fiqh tu yang wajib sunat harus makruh yang kalau kita buat dapat pahala tinggal dapat dosa itu wajib syar'i wajib akli dia tak ada kena kena mengena dengan syarak dia akal kata benda tu wajib sebagai contoh wajib akli ni apa akal kata alam ni wajib ada pencipta sebab kalau tak ada pencipta macam mana alam ni boleh ada itu wajib akli dia tak ada kena mengena dengan oh ada sunat ada makruh tak ada dia nak cakap alam ni wajib ada pencipta ke tidak alam ni tak ada adapun wajib syar'i dia yang tadi yang kita bahas dari sudut terbina atasnya pahala dan dosa sebagai contoh siapa yang solat solat wajib dapat pahala siapa tinggal solat dapat dosa adapun wajib akli tadi tu kalau orang kampung kita yang tak pernah tahu pun perbahasan alam ni, baru tak baru, dia dapat dosa ke? Katakanlah orang kampung ni dia percaya Allah tu Tuhan. Dia percaya Allah Tuhan, semua selain Allah tu makhluk. Okey, dia cukup dia percaya tu je. Dia tak tahu pun perbahasan ulama apa dalil nak bukti alam ni baru tak baru semua, dia tak tahu pun. Rasa-rasa boleh masuk syurga tak? Boleh masuk syurga. Sebab apa? sebab ni sebab tu syekh kata mengenali nama-nama dan sifat Allah ataupun ataupun akidah secara umumnya ni dia wajib dari sudut sama wajibatun bis sama wajibatun bis sama sama kat situ maksud dia dalil naqli wajib dari sudut syarak bukan wajib dari sudut akal jadi yang terbina di atasnya pahala dan dosa masuk syurga atau tak masuk syurga yang tu yang melibatkan apa syarak bagi tahu Syarak bagi tahu kita kena tahu setakat mana yang tu boleh buat kita masuk syurga, kita tak kena tahu benda tu, ah ha, yang tu kita tak payah tahu. Adapun akal dia tak ada kuasa untuk nak tentukan dapat pahala atau dosa, wajibkan perkara ataupun tak wajibkan perkara. Sebagai contoh Sebelum katakanlah kita cakap sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu okay, alaihi wasallam. Waktu tu tak ada satu dalil pun sebab Al-Quran tak turun lagi katakan. Waktu tu tak ada satu dalil yang kata Allah ni istiwa atas arash katakan. Bagi orang yang hidup kat Mekah waktu tu yang tak ada wahyu dan Nabi SAW tak diutuskan lagi bagi mereka tak ada dalil lah yang begitu Allah istiwa atas arash. Waktu tu boleh tak syarat kata semua orang Mekah waktu tu berdosa sebab tak tahu Allah ada sifat istiwa? Tak boleh. Sebab tak ada wahyu lagi. Tak ada asma lagi. Kalau kita cakap, ah boleh je kita sebab sifat istiwa ni pakai dalil akal. Kalau pakai dalil akal boleh pun kalau boleh pun dia tak dipertanggungjawabkan untuk beriman waktu tu sebab tak ada dalil wahyu, tak ada wahyu. So apa Syekh kata kat sini as-sama? As-sama tu maksudnya dalil wahyu, naql. Kenapa pun dalil wahyu dipanggil sama? Sebab wahyu ni dia adalah satu perkhabaran daripada Tuhan dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan perkhabaran ni kita biasa dengar ke? Kita biasa dapat perkhabaran dengan dengarlah. Dengar dalam bahasa Arab sama. Sebab tu dalil wahyu dipanggil as -sama. sebab perkhabaran daripada Allah dan Rasul diterima dengan cara dengar kan kita dengar orang baca Quran kita dengar orang hurai hadis kita dengar orang tafsir Quran so kaedah pertama sekali isu asma' wa sifat dia adalah syar'i i. bila syar'i tak ada siapa boleh claim oh kau wajib tahu ni kau tak wajib tahu ni kau dosa tak tahu ni melainkan dia bawa dalil kenapa kaedah ni penting sebab ahli bidah dia akan wajibkan ahli sunnah tahu perkara yang dalam syarak tak ada. Ahli bidah dia akan cakap, engkau nak kata Tuhan wujud, kau kena pakai satu formula nama dia dalil hudus. Dalil hudus ni akan buktikan Tuhan wujud. Kita tanya dia, ada dalam syarak? Dia kata, confirm tak ada dalam syarak. Dalil hudus yang kata ada jisim, ada jauhara, ada arak ni, confirm tak ada dalam syarak. Kemudian kita akan tanya dia, macam mana engkau wajibkan aku perkara tak ada dalam syarak? Boleh tak? Tak boleh. Sebab tu kita cakap kaedah kat sini, asma' wa sifat ataupun kaedah akidah secara, perbahasan akidah secara umumnya, tak ada siapa boleh klaim wajib tak wajib melainkan dia bawa dalil syar'i. Itu kaedah pertama. Kaedah kedua, la yutajawazu al-Quran wal hadis fi bab al-asma' was sifat. Kita tak pergi lebih, kita tak jangkaui lebih daripada apa yang ada dalam al-Quran dan hadis berkaitan bahasa al-asma' was sifat. Sebab tu kata ulama salaf Imam Al-Auza'i rahimahullah Imam Auza'i wafat 157 Hijrah. Imam Ahli Syam Al-Auza'i kata, "Qif haitsu waqafa al -qawm. Kita stop dekat mana sahabat stop? Maksud apa kita stop dekat mana sahabat stop? Sahabat dia akan beriman tentang asma wa sifat ni sekadar apa yang ada dalam nas. Bagi contoh eh. Dalam nas dalam Quran sendiri sekurang-kurangnya minima tujuh tempat cerita tentang sifat al-istiwa kan. Antaranya surah Al-Furqan. A'udzubillahi minasyaitanir rajim allazi khalaqas samawati wal arda fi ayyamin thumma istawa 'alal Ar-rahmanu ar fas'al bihi khabira. Salah satu ayat yang mengatakan Allah ada sifat istiwa. Okey. Ada tak ayat tu bagi tahu Allah beristiwa atas arasy ni zat Allah menyentuh arasy ataupun zat Allah tak menyentuh arasy? Ada bagi tahu? Tak ada. Ayat tu just khabar kat kita Allah istiwa atas arasy. Adapun menyentuh tak menyentuh yang tu tak disebut dalam ayat. Jadi kaedah kedua ni Bila dia kata Kita tak melangkaui apa yang ada dalam Quran dan Sunnah Maksudnya apa? Bila orang tanya kita Oh hampa ni geng-geng isbat istiwa ni Kata Tuhan tu menyentuh aras lah Kita cakap apa? Kita tak nafi dan kita tak iya kan? Sebab apa kita tak nafi dan kita tak iya kan? Sebab tak ada jawapan Quran tak detail kata ya Quran tak detail kata no Waktu tu kita cakap apa? Saya tawakuf Tawakuf tu maksudnya tekan tengah, tengah nak nafikan pun tidak sebab kalau nak nafikan kita kena dalil nak kata ya yeah, pun tidak sebab nak, nak kata ya yeah, pun kena dalil so kita cakap wallahu aalam dan saya tak ditaklifkan saya tak ditanggungjawabkan oleh syarak untuk beriman benda tu kalau orang tanya kita oh yang ni menyentuh ke tak menyentuh zat Allah bila istiwa atas kita jawab saya tak ditaklifkan untuk bahas benda tu sebab hmm. dalam Quran Allah just bagi tahu kita setakat apa yang kita kena beriman ni Allah istiwa. Okey, lebih daripada itu Allah diman tak? Kita beriman? Tak diman. Menyentuh tak menyentuh ada tak di diman untuk kita beriman? Tak. So kita stop lah. Kita cakap kat dia, apa hal kau pula yang nak beri ria lebih-lebih ni kan? Sedangkan Allah dah stop kat situ dah. Sebab tu macam ayat saya baca tadi, ayat surah Al-Furqan tu, ayat tu menarik. Daripada kebanyakan tempat yang sebut sifat istiwa dalam Quran, ayat tu ending dia, Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Dia lah Tuhan yang maha pemurah, fasal bihi tanyalah tentang tuhan tu khabira orang yang tahu tentang tuhan ataupun siapa yang tahu tentang tuhan siapa yang paling tahu tentang tuhan tuhan sendirilah kan allahlah a'lamu bi Allah lah, lah. allahlah orang yang paling bukan okay, bukan okay, okay. allahlah yang paling tahu tentang zatnya sendiri allahlah yang paling tahu tentang zatnya sendiri dan sifatnya sendiri jadi maksud ayat tu yang paling tahu tentang zat Allah adalah Allah sendiri dan Allah yang bagi Allah istiwa jadi kita terima je lah sebab tu Imam Mujahid bin Jabir anak murid Ibn Abbas radhiyallahu anhu Imam Mujahid ni tabi'in masyhur yang talaki dengan Ibn Abbas tafsir khatam berkali-kali Al-Quran talaki bukan talaki baca Quran dengan tajwid je tafsir setiap ayat tu Ibn Abbas surai kat dia daripada A sampai Z Quran tu berkali-kali khatam Mujahid bila dia tafsirkan ayat tadi tu seperti mana Imam Ibn Kathir riwayatkan dalam kitab tafsir beliau Mujahid kata ma akhbartuka fa huwa kama akhbartuk maksud Allah dalam ayat tadi tu apa yang aku khabarkan kepada kamu itu seperti itulah realiti dia apa yang aku cerita macam itulah apa yang aku khabar macam itulah so ayat tu tadi ending dia apa yang aku khabar macam itulah sebelum tu sebut tentang apa tentang istiwa so Allah nak beritahu apa yang aku khabarkan tentang diri aku yang zat aku istiwa atas arasy ah, macam itulah itu mujahid kata radallahu anhu Tabi'in anak murid Ibn Abbas Jadi kita stop dekat mana yang Al-Quran dan Sunnah stop Kita stop dekat mana Al-Quran dan Sunnah stop Dan Kaedah La yutajawazu Al-Quran wal hadith Fi babil asma' wa sifat ni Disebut oleh ramai ulama Agak-agak siapa ulama pertama yang sebut Ada siapa nak jawab Kalau siapa jawab Betul saya bagi dia buku Saya Kebetulan saya ada bawa buku ni Ada tak siapa nak jawab tak ada eh? Yang pertama sebut kaedah kita tak boleh melebihi Quran dan hadis ni secara detail menyebut la ni Imam Ahmad. Imam Ahmad radhiyallahu anhu warahimah wafat 241 Hijrah. Imam Ahmad yang letakkan kaedah ni la al-Quran wal hadis ni yang gunakan secara jelas. Sebelum beliau ada ulama dah sebut macam saya sebut tadi Imam Al-Auza'i kan. Al-Auza'i sebelum Imam Ahmad. Tapi Imam Auza'i, Imam Imam sebelum tu ash syafii dan sebagainya, mereka sebut secara makna. Adapun membentuk satu kaedah, bentuk satu ayat kan, macam kita nak buat kaedah kan kita kena letak satu ayat kan. Macam kita nak buat undang-undang kena ada kanun, kena kena susun cantik ayat tu. Yang buat macam tu, yang buat macam kanun macam tu Imam Ahmad. Adapun dari sudut makna, sebelum Imam Ahmad ramailah ulama salaf dah sebut. Ramai ulama salaf dah sebut. Kemudian kaedah ketiga, Asmaullah wa sifatuhu tathbutu bi khabaril ahad. Nama-nama Allah dan sifatnya sabit dengan hadis ahad. Yang ini pun satu isu yang masyhur dibahaskan oleh ulama akidah. Iaitu, boleh tak kita menetapkan nama atau sifat Allah hanya berpandukan hadis ahad sahaja. Jadi, pertama sekali, apa itu hadis ahad? Hadis ahad secara mudahnya adalah lawan kepada hadis mutawatir. Mutawatir ni ulama kata hadis yang diriwayatkan oleh sejumlah bilangan perawi yang terlalu ramai pada setiap peringkat sanad tu, tabaqah sanad yang memustahilkan untuk mereka ni berkomplot untuk menipu ataupun nak yalah khabarkan benda yang palsu kan? Itu mutawatir. Ahad adalah lawan kepada mutawatir. Maksudnya Ahad adalah hadis yang bilangan perawi dia tak sampai kepada level yang kita cakap mustahil depa ni berkomplot untuk tipu. Kalau kita rasa 10 orang tu masih lagi bilangan yang cukup untuk berkomplot untuk tipu, maka kalau hadis tu ada 10 sanad pun tak cukup jadi mutawatir lagi. Kalau tuan-tuan dan puan-puan rasa kalau orang tu 30 orang berkumpul 30 orang riwayat hadis tu tapi tuan-tuan rasa 30 orang ni mungkin mereka ni boleh kau tim sama-sama berkomplot untuk tipu itu masih lagi tak jadi mutawatir. Dia kena bilangan yang bila tuan-tuan dan perempuan lihat bilangan sanat tu, kata, oh, mustahil orang boleh komplot. Katakanlah tuan-tuan dan perempuan tengok hadis tu ada dua ribu sanat atau seribu sanat. Waktu tu, oh, mustahil lah dia pun ni semua berkumpul sama-sama, buat meeting, jom kita tipu. Tapi kalau sepuluh, lima belas, dua puluh ada tak? Ada kemungkinan kan? So, itu definisi mutawatir lah. Kemudian opposite dia ahad. Ahad ni hadis yang dia kita tak yakin mustahil komplot tu. Lah. Contohnya hadis yang diriwayatkan oleh 5 ke 10 orang, 16 orang tu lah. Sebab walaupun depa ni siqah, tapi hati kita mungkin entah, entah dia ada ihtimal, ada kemungkinan. Kita mungkin tak tuduh sebab perawi tu siqah kan. Apatah lagi kalau perawi itu lama hadis. Kita mungkin tak tuduh, tak tuduh, tapi dari sudut kemungkinan akal dia ada kemungkinan. Dan tak ada siapa boleh nafikan benda tu secara pastilah. Kita hanya boleh cakap ghalabatu dhann iaitu sangkaan yang banyak ana mungkin 95% nya mustahil lah imam-imam yang sikoh-sikoh baik-baik baik belaka soleh-soleh ni nak komplot untuk tipu. Tapi dari sudut logik akal benda tu mustahil tak? Tak mustahil, boleh je. Okey, so yang tak sampai ke level mustahil berkomplot itu ahad. Yang sampai ke level mustahil berkomplot itu mutawatir. Pembahasan hadis ahad dengan mutawatir ni panjang, terutamanya dalam ilmu hadis lah sebab uh, kalau kita nak masuk detail Kan? Yang bahas yang orang pertama bahagikan mutawatir dengan ahad ni bukan ulama hadis. Tapi imam imam-imam Mu'tazilah. Imam-imam Mu'tazilah. Bahkan kalau kita tengok kitab-kitab Maqalat al firak kitab-kitab yang kumpul pendapat ahli-ahli bidah ah ni macam kitab Al-Milal, Al-Milal wa Nihal al Asyrah sebagainya. Bahkan Suyuti pun sebut dalam kitab nama dia Saunul Mantiq. Suyuti sebut. Imam Suyuti sebut orang pertama yang nafi Ahad ni Mu'tazilah dengan Qadariyah. Yang Mu'tazilah dan Qadariyah ni dah muncul seawal 100 lebih hijrah. 110 ada, 120, 130 semua dah ada dah. Kalau orang kata, ah Imam Syafi'i pun ada sebut mutawatir dengan Ahad ni dalam kitab Risalah. Risalah kita kitab Sufi beliau. Sebenarnya kalau kita perhati balik Nas ataupun teks yang orang dakwa Imam Syafi'i bahagikan mutawatir Ahad tu tak tepat. Imam Syafi'i pun tak setuju pembahagian mutawatir Ahad. Bahkan ulama' hadis zaman awal tak ada siapa pun yang aware zaman tu ada Dis, pembahagian mutawatir dan ahad Mutawatir dan ahad lahir daripada Pembahagian mutawatir dan ahad ni lahir daripada Rahim, mutazilah dengan Qadariyah Kemudian ulama hadis Selepas tu lah pada kurung keempat, kurung kelima Kurung ke-6 hijrah, mula edok, Mula pakai Lepas tu ulama hadis, bila bahaskan isu hadis ahad ni Dia berkata, orang pertama Yang meletakkan pembahasa hadis ahad dalam kitab hadis ni Dan membuatkan dia Seolah jadi pembahasa ulama hadis adalah Al-Khatib Al-Baghdadi Empat lebih hijrah. Empat lima puluh lebih hijrah. Kalau saya tak silap, empat lima puluh hijrah wafat. Imam Al-Khatib Al-Baghdadi dalam kitab Al-Kifayah. Al-Kifayah fi ilmi al riwayah. Sebelum Al-Khatib Al-Baghdadi, tak ada siapa yang buat kitab hadis yang sebut hadis ni terbahagi kepada mutawatir dan ahad. Kalau orang cakap pembahagian ni, ya, kita setuju pembahagian ni datang daripada Muqtazilah atau Qadariyah. Tapi dari sudut konten perbahagian ni memang salah ke? So jawapan tepat dia salah. Sebab apa? Pembahagian ni dibuat semata-mata untuk kita cakap serve purpose. Semata-mata untuk menolong geng-geng Mu'tazilah dalam isu akidah mereka. Sebab Mu'tazilah bahagikan, yang ni saya ambil masa sikit sebab benda ni panjang. Benda ni selalu ditimbulkan. Mu'tazilah bahagikan agama kepada usul dan furu'ah usul dan furu' sebenarnya ahli sunnah pun bahagi kepada usul dan furu' tapi usul dan furu' yang mu'tazilah bahagikan ni berbeza bagi mu'tazilah perbahasan akidah kesemuanya usul perbahasan fiqah semuanya furu' bagi mu'tazilah syariah dan fiqah itu furu' akidah totally semuanya usul ni siapa kata bukan ahli sunnah eh ni mu'tazilah cakap ahli sunnah kata isu akidah ada usul ada furu' isu fiqah ada usul ada furu' Lepas tu Syaikhul Islam Ibn Taymiyyah kata, Fekah, solat lima waktu, nak kata furuk. Takkan solat lima waktu furuk? Orang Islam, lepas dia ucap dua kali syahadah, benda pertama yang paling core, paling penting dia kena buat apa? Solat. Jadi layak ke kita cakap lah, solat furuk lah. Solat lima waktu furuk. Tu Syaikhul Islam Ibn Taymiyyah kata, tak salah. Bagi ahli sunnah, furuk ni, dia kat dalam fekah ada, dalam akidah ada dalam fiqh usul mu ada dalam akidah usul mu ada so pembahagian usul tu hanya semata-mata akidah furu' tu semata-mata fiqh dan syariat itu mu'tazilah satu kedua bagi mu'tazilah bila dia kata usul ni hanya akidah dia berkata mu'tazilah kata usul hanya boleh disabitkan dengan dalil qat'i qat'i ni 100% betul maksudnya tak ada syak langsung bila kita tanya dia dalil qat'i tu apa Mutazilah cakap dalil qat'i ni either al-Quran atau hadis mutawatir je. Sebab hadis mutawatir dengan Quran je yang 100% betul. Sebab dia dah diriwayatkan oleh beribu dan terlalu ramai orang sehingga mustahil komplot. Betul tak? Hadis ahad qat'i tak? Tak qat'i, dia zanni. Zanni itu maksudnya ada kemungkinan kecil berlaku kesilapan ataupun komplot. Kalau kita cakap tak berlaku komplot pun mungkin berlaku silap. Kan? Ya, kalau kita tengok perawi itu semua thiqah dengan soleh. Kan? Ya. Takkan dia tak tipu. nak tipu. Nanti Muqtaz Zirah jawab, ah, ha, ya mungkin dia tak tipu, tapi mungkin dia salah. Ah, ha, so ada kemungkinan salah atau tipu. Yang tu dipanggil dalil zonni. Zonni maksudnya tak yakin lah. So Muqtaz kata, usul, maksudnya merujuk kepada akidah, hanya sabit dengan dalil qat'i. Ahli sunnah tak setuju benda ni. Sebab ahli sunnah ada sahaja perkara dalam akidah yang ahli sunnah hizbat dengan perkara zonni dengan hadis ahad. Kemudian furuk, maksudnya syariah atau fiqah, Muqtazilah kata, kalau kita nak pakai dalil zonni pun tak apa. Sebab tu Muqtazilah, hadis ahad, dalam akidah dia tolak. Dia sepak jauh-jauh. Tapi dalam bab syariah dengan fiqah, dia pakai relax. Kalau kita cakap dekat Muqtazila, amboi, macam kontradiksi je kan. Sekejap tolak, sekejap terima. Dia kata, eh tak. Kami tolak dia waktu kat Abang Akidah sebab Akidah tu kena pakai dalil yang 100% betul je. Kau je. Dekat fiqah dengan syariat ni tak apa. Pakai yang zoni-zoni ni. Itu Muqtazila cakap. So, pembahagian usul furuk Muqtazila buat ni, lepas tu dibahagi hadis kepada mutawatir dan ahad. Itulah tujuan dia. Mutawatir dan ahad ni nak serve purpose pembahagian usul dan furuk tu. Sebab tu, Syekhul Islam Ibn Taymiyah, sangat anti dan tak berkenan orang bahagi agama ni kepada usul dan furuk dengan konsep mutazilah tu sebab Syekh Islam tahu dia buat macam tu sebab dia akan bawa kepada nanti bahagi hadis kepada mutawatir dengan ahad nanti bawa kepada tolak hadis ahad dalam kidah ahli sunnah kata macam Syekh kata kat sini asma'ullah wa sifatuhu tathbutu bi khabaril wahid ahli sunnah kita tak ada isu pun kita nak pakai hadis ahad tak ada isu pun kita nak pakai hadis ahad kalau orang tanya kita apa dalil yang syara' kata akidah ni perkara yang konon Mu'tazila kata kena 100% betul ni boleh pakai hadiah dalil dia banyak tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian saya bagi dalil yang paling mudah dan paling jelas dalil yang paling mudah dan paling jelasnya adalah hadis dalam Bukhari yang Imam Bukhari riwayatkan dalam sahih beliau bahawa Nabi SAW bila nak hantar Mu'az ke Yaman untuk berdakwah Okey, Mu'az dihantar ke Yaman dia dihantar seorang ke bergeng satu dia hantar seorang kalau kita cakap ya mestilah dia pergi musafir dia bawa kawan sekali berapa ramai je dia bawa tak sampai tahap mutawatir lah kan mungkin dia bawa tiga orang empat orang je kan dan mungkin sahaja dia, dia pergi seorang je untuk berdakwah yang Nabi utuskan yang disebutkan SAW, jelas dalam hadis Nabi utuskan Mu'az waktu tu okey Nabi utuskan Mu'az ke Yaman yang seorang diri ni yang sepatutnya Zoni Ahad ni untuk buat apa? Nabi SAW, SAW kata dalam hadis tu falyakun awwala ma tad'u ilaih tauhidullah bila sampai dekat Yaman nanti jadikan benda pertama yang kau seru manusia ni apa tauhidullah akidah sekarang Nabi sallallahu alaihi wasallam hantar Muaz seorang membahaskan isu akidah ahad tak zanni tak zanni siapa buat Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri buat habis tu. nak cakap apa sebab tu Imam Bukhari riwayatkan hadis tadi tu dalam sahih beliau dalam kitab nama dia bab isbat hujjati khabaril wahid. Imam Bukhari bijak nampak tak? Imam Bukhari buat nama bab tu nak bagi syarat kat kita eh hey, pembaca. Aku sengaja masukkan hadis ni bab ni nak bagi tahu Nabi SAW sendiri pun guna hadis Ahad nak bagi tahu bab akidah sebab tu Nabi hantar muas seorang je. Kalau Nabi SAW percaya dengan pembahagian Mu'tazilah yang akidah ni kena kot Nabi tak hantar muas seorang je, Nabi hantar ber macam ramai lah se, se, seberombongan rombongan terus sahabat pergi Yaman naik unta Ka, apa, kafilah unta apa semua caravan semua pergi ni Nabi hantar Mu'ah seorang je SAW so itu dalil paling jelas siapa kata akidah ni kena kotni kalau dia cakap akidah kena kotni siapa orang pertama yang salah Nabi SAW dan mustahil benda itulah, takkanlah Nabi orang pertama yang salah So kat situ batil lah kita cakap pembahagian ni dan batil lah angan-angan Mu'tazilah ni. Yang bawa khabar, khabar ahad tak boleh pakai dalam bab akidah. Kedua, kalau kita pergi lagi detail, majoriti ulama hatta ahli kalam pun, macam Imam Al-Ghazali, Al-Razi dan sebagainya, mereka akui hadis ahad ni walaupun asalnya zonni, dia boleh upgrade jadi yakin. hadis ahad, satu perkhabaran yang asalnya ahad je, yang tak sampai level mutawatir, Memang asalnya zoni Memang asalnya boleh berlaku kesilapan Ataupun komplot untuk tipu Tapi Bila dia disupport oleh beberapa Kita cakap Qara'in Qara'in ni macam petunjuk lah Bila ada beberapa perkara yang support dia Perkara ni akan hilangkan kemungkinan-kemungkinan tu Dan membuatkan hadis ahad Yang asalnya zoni tadi Dia jadi kot'i Dia jadi kot'i saya sebelum saya sebutkan apa yang ulama sebut tu saya nak bagi gambaran dulu <coughs> bayangkan di hadapan tuan-tuan dan puan-puan yang hadir hari ini yang dirahmati Allah sekalian ada empat orang yang mengkhabarkan Nabi SAW tengah buat satu perkara katakanlah empat orang ni keempat-empat ni kata Nabi SAW solat duha lapar rakaat empat orang ni kata Nabi SAW solat duha lapar rakaat empat orang tu siapa? Okey, empat orang ni bilangan hadis mutawati ke tidak? secara sepakat ulama' bukan sebab tu Imam Suyuti dalam Tadribur Rawi, beliau kata pandangan beliau lah, yang beliau pilih paling minima pun mutawati 10. So empat ni, hampir hampir kesepakatan. Saya tak berani nak kata sepakat kan, tapi hampir kesepakatan ulama hadis, ulama hadis kata empat confirm bukan mutawati. Hatta ah, Suyuti pun dalam Tadribur Rawi kata 10. Itu pun Asyuti dikritik lah. Sebab 10 tu ramai lagi ulama' kata sikit. <coughs> okay, ada 4 orang je dia kita. So, confirm tak mutawati. Tapi empat di depan kita ni siapa? Bayangkan depan kita empat orang ni nama dia nama mereka empat orang ni Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan dengan Ali bin Abi Talib. Nama empat orang depan kita ni. Yang empat-empat ni kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam solat duha lapan rakaat. Ada tak adalah hati kita ni berani nak timbul syak empat orang ni kata apa? Ada tak siapa-siapa sini berani? Depan dia ada As-Siddiq, ada Al-Faruq, Dhun-Nurain ada Ali bin Abi Talib ni yang dikatakan sebagai pemuda yang sangat berani yang korban nyawa untuk Islam dibunuh oleh Khawarij sebagainya yang dijanjikan syurga empat-empat ni Khulafat Ar-Rashidin lagi yang Nabi SAW sebut adalah hadis yang mereka ni selepas aku ikut mereka ni Alaikum bi sunnati wa sunnati Ar-Rashidin al Al-Mahdiyin yang diberi hidayah yang diberi petunjuk Ar-Rashidin al Al-Mahdiyin ba'di selepas aku Adu alaih bin Nawajis, gigit dengan gigi geraham. Tiba-tiba empat orang ni kita berani kata kat depan Abu Bakar Siddiq, depan Umar ni semua kita cakap, "Kamu ni wahai para sahabat radhiyallahu <laughs> anhu, kan? Kamu ni tak sampai level mutawatir lagi. So bila kamu cakap Nabi sallallahu alaihi wasallam solat lapan rakaat duha tu, saya masih lagi ada berapa persen lah mungkin tanta kamu kamu berkomplot berani tak berani bukan je berani tak berani kita pun tahu mereka takkan tipu Hatta empat tadi tu kita tolak tiga ambil Abu Bakar sedik seorang je siapa kat umat ni bila datang Abu Bakar sedik dia nak rasa ada syak lagi orang yang Nabi SAW cakap dia asedik sangat membenarkan sangat benar dan membenarkan tiba-tiba datang kita boleh timbul keraguan so kat situ ini saya nak bagi gambaran dari sudut logik akal je. maksudnya logik akal kata siapa kata mutawatir kena mutawatir saja kita cakap mustahil benda tu tak berlaku salah atau tipu kita cakap tak mesti pun. Hatta empat orang, kalau empat orang tu level kesolehan, kewarak dan takwa dia sampai ke tahap yang sebegitu, boleh jadi mereka kita boleh yakin mereka tak akan palsu, palsukan hadis atau tersilap. Sebagai contoh lah, kadang-kadang kita tengok sanat hadis kan, macam saya sebut sanat, katakanlah saya sebut sanat hadis yang adalah musnah Imam Ahmad. Sanat tu, Imam Ahmad kata hadathana Muhammad bin Idris, asy syafii Kalau hadathana Malik bin Anas, kalau hadathana Nafi' an Ibn Umar, Ali Nabi SAW Sanat tu siapa? Ahmad bin Hanbal, Syafi'i, Malik, Nafi' Ibn Umar Satu sanat je ni, satu, satu jalan je Tuan-tuan dan perempuan nak rasa ragu tak? Yang dalam sanat tu ada nama Ahmad bin Hanbal, Muhammad bin Idris syafii Malik bin Anas Tiga imam mazhab dalam satu sanat, dalam, dalam musnah Ahmad ada Kemudian perawi sahabat tu siapa? Eh, tabi'in tu Nafi' guru Imam Malik Tabi'in Siqah Madinah. Kemudian Ibn Umar sendiri sahabat Nabi. Macam mana kita baca sanad ni yang kita tengok nama macam ni kita dah hati kita mungkin salah lagi ni mungkin mungkin silap mungkin dia pun ni komplot itu kalau kita satunya kalau sanad sebegitu kita cakap ada tiga macam tu tak sampai level mutawatir dengan tiga tapi ada tiga macam tu lagilah confirm sebab itulah Syekh Husna Ibn Taymiyah dan para ulama' yang tahkik dalam ilmu kalam pun macam Imam Razali, Imam dan Al-Midi sebagainya akui hadis ahad ni walaupun asalnya zon ni dia upgrade jadi dia boleh upgrade jadi kotni okay. kalau orang tanya dia ok ustaz saya dah setuju dah sekarang ni apa dia apa dia karinah yang buat hadis ahad tu upgrade daripada zon ni jadi kotni jawapan dia mudah je ada tiga tapi saya sebutkan satu lah kesutukan masa saya nak fokus satu sebab kita kelah akidah bukan kelah hadis satu yang ulama sebut ni adalah hadis tu adalah Bukhari dengan Muslim yang ni disebut oleh Ibn Salah disebutkan oleh Ibn Salah dan Ibn Taymiyah dalam kitab beliau nama dia jawab al itiradha Al-Misriah Ibn Taymiyah kuatkan pandangan ni sangat-sangat iaitu kalau hadis tu ada dalam sahih Bukhari dan Muslim walaupun hadis tu ahad ditetapkan. tetap hadis Ain hadis tu kat mana? hadis tu kat sahih Muslim riwayat Muawiyah tu kan yang Ain Allah fisama'a atikha fa'inaha mu'minah tu kat sahih Muslim ada orang akan cakap hadis daripada Muawiyah ni lalu dulu sanad je. Muawiyah bin Al-Hakam hadis tu dia lalu sanad Yahya bin Abi Katsir lepas tu, sampai ke Muawiyah bin Al-Hakam. Dulu sanad atau sanad je. Tapi ada dalam sahih Muslim. Kita nak cakap, zoni ke kata ni ikut ulama hadis yang tahqiq Ibnu Salah, Ibnu Hajar bahkan Ibnu Hajar dalam kitab An-Nukat beliau, kitab An-Nukat ala Ibnu Salah. Ibnu Hajar ada kitab Ulum Hadis An-Nukat. Bukan kita anu satu nazar, nama kita tak anukat. An dalam An-Nukat Ibn Hajar kot daripada Ibn Taymiyah isu ni dan Ibn Hajar setuju lah bahawa walaupun dia ahad bila dia ada dalam Bukhari Muslim dia kata eh. kalau orang tanya kenapa sebab semua dalam Bukhari Muslim tu umat dah terima sebab tu ulama' bila cerita tentang Bukhari Muslim ulama' kata talakat ummah bil qabul ulama' dah terima semua hadis dalam Bukhari Muslim melainkan sikit yang dikritik oleh beberapa orang macam Kutni sebagainya sikit yang dikritik tu pun tak sampai dengan bilangan jari pun itu satu kedua hadis-hadis akidah mana ada dikritik yang kalau kita buka kitab Daruqutni Al-Izamat atau Tabung semua yang Daruqutni kritik semua kan <coughs> bukan kitab akidah yang eh, bukan bukan hadis akidah hadis pasal nama kuda nabi dan sebagainya lah sallallahu jadi kita tolak tu tolak hadis yang dikritik Ibnu Ammar Syahid kritik oleh Abu Mas'ud Ad-Dimashqi kritik Daruqutni kita tolak tu yang dikritik tu sekarang ni kita kekal yang tak dikritik ha yang tak dikekal kritik tu yang ada macam hadis ainullah ni semua. Dah hadis-hadis ni macam ulama hadis kata tadi umat dah terima. Talaqqatul ummah bil qabul. Kalau orang cakap kenapa kalau umat dah terima dia jadi qat'i? Sebab bila umat dah terima dia jadi ijma'. Bila ijma' benda tu jadi qat'i. Sebab apa ijma' benda tu jadi qat'i? Sebab dalam hadis riwayat Abu Daud Nabi SAW sebut la tashitmi ummati ala ad-dalalah. Umat aku takkan sepakat atas kesesatan. Maksudnya apa? Kalau umat sepakat benda tu sesat tak? Confirm tak sesat. Confirm tak sesat, kau tak ingilah. Ha, nampak? Saya ambil masa banyak kat sini sebab benda ni penting. Setengah orang saya tengok bila dia, dia nak tolak ahli sunnah, dia kata hadir ni ahad. Macam senang je. Amboi, ulama' bahadir ahad ni kalau saya nak cerita, tulis kitab punya panjang, kitab usufik lah, kitab apa khusus hadir ahad, dia nak kata, oh hadir Allah ni ahad. Kau, apa zon ni? Amboi. Penat, penat. Bukan saya penat. Ni ulama yang tulis tu penat. Depa dah hurai, depa dah cerita detail sampai kau orang susah senang dia tolak. So setelah penghuraian tadi saya cerita tu sekarang ni kita nampak okey hadis Ahad boleh pakai dalam bab akidah dan dia dijadikan benchmark untuk bezakan siapa hak ikut sunnah siapa tak ikut sunnah. Bila kita cakap kita ahli sunnah maksudnya kita terima sunnah tanpa berbelah bahagi. Bila kita dakwa kita cinta orang tu, kita sayang orang tu, kita mana boleh belah bahagi betul tak? Oh aku sayang kau tapi 50% je. Tak boleh macam tu. Itu bukan cinta yang komplit. Sama juga kita mengaku kita ikut sunnah Nabi, kita sayang Nabi. Sayang Nabi SAW. Ikut sunnah Nabi SAW, yang paling komplit, hadis ahad pun dia pakai. Siapa dia awal dia, ah, aku sayang Nabi SAW, aku sangat sayang Nabi SAW, aku buat macam-macam. Sayang Nabi SAW. Tapi ada part-part hadis ahad yang aku tak terima oleh akidah. Sanih, ya? Tak boleh jadi. Macam mana kita dah kita sayang atau kita ikut sunnah apa semua tiba-tiba kita jadi boleh cari pick pula kita boleh main pilih-pilih pula itu kaedah asmaullahi wa sifatuhu tasbutu bi khabaril wahid bi khabaril ahad siapa yang rasa nak tengok lebih detail dia boleh tengok kitab Ibnu Taymiyah dan boleh jawab Al-Tiraza Al-Misriyah kitab tu tak, tak banyak ada 200 lebih muka surat je kitab tu tak banyak asalnya kitab tu panjang tapi hilang manuskrip dia yang sampai kat kita 240 muka surat macam tu dalam tu Ibnu Taimiyah memang cerita sangat detail isu khabar ahad -Ah ni. Dan perbahasan yang detail dalam tu Ibnu Taimiyah tak sebut dalam kitab-kitab yang -kitab lain. Dalam kitab kitab-kitab yang -kitab lain lah. So dia fokus sebut pasal khabar ahad ni dalam kitab Jawab Al-I'tirazat Al-Misriyah. Kaedah keempat wujub isbat nusus sifat wa ijra'iha ala zahiriha. Wajib kita memahami nas sifat ni seperti mana yang zahir. Melalukan nas sifat sesuai dengan yang zahir ayat atau hadis. <coughs> pertama kita kena faham tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Nas teks ni dalam bahasa Arab satu teks dia ada beberapa level. Level dari sudut maklumat yang dia diberikan tu mana yang jelas mana yang tak jelas. Bila teks tu okey level pertama dipanggil nas. Ni dalam ilmu usul lah dalil ilmu usul fiqh bila satu dalil tu hanya ada satu cara je nak faham tu dipanggil nas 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 ni maksudnya dalil tu satu cara je nak faham contohnya apa contohnya macam hadis sahih muslim nabi SAW alaihi SAW man sawma ramadan thumma atba'ahu sittan min syawal fakanna masama dahr siapa yang puasa ramadan kemudian puasa enam daripada syawal Okey, enam daripada syawal tu, mungkin tak kita takwil. Oh, sebenarnya Nabi SAW bukan masukkan enam tapi lima. Eh, bukan Nabi SAW masukkan enam tapi tujuh. Boleh tak? Tak boleh. Bila satu je passion kita nak faham dalil tu, itu dipanggil nas. Nas ni level paling atas. Tak ada siapa boleh dakwa nak takwil ke apa dah. Dah tutup ruang takwil. Bawah nas dipanggil zahir. Zahir zahir bila kita cakap bila kita tengok ulama sufi kata apa contohnya dalil dalil ni dalalah dia zahirah hadzal hadis dalalatuhu zahirah ataupun zahirud dalalah okey bila dia kata zahir dalalah zahir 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 ni maksudnya secara zahir dia nampak macam ni tapi ada kemungkinan lain zahirnya macam tu lah tapi ada tak kemungkinan faham kot lain ada kemungkinan tapi yang nampak kuat dia yang nampak zahirnya itu sebagai contoh dia dalam hadis Bukhari juga hadis Bukhari juga uh, ketika sahabat Nabi SAW alaihi tanya kat Nabi lepas dah makan daging unta kan ana tawaddau min luhumil ibil kita nak kena ambil wuduk balik ke bukan okey saya tak boleh lah terjemah macam tu dan tadi tak jadi contoh okey sahabat tanya ana tawaddau min luhumil ibil adakah kita perlu wuduk lepas makan unta Nabi SAW alaihi kata naam naam maksudnya kenalah ya yeah. So ulama bahas perkataan ana tawaddu adakah kami perlu berwuduk situ? Dalam bahasa Arab wuduk ni dua maksud. Satu dalam dalil syar'i. I. Dalam dalil syar'i, dalil syarak, wuduk ni maksud dia apa? Yang kita duk buat itulah. Basuh muka, basuh tangan, basuh kepala, basuh kaki tu. Dari sudut bahasa Arab sahaja bukan syarak. Bahasa Arab semata-mata wuduk ni maksudnya basuh tangan. Basuh tangan. So boleh jadi tak sahabat tadi tu dia bukan tanya Nabi SAW tentang wuduk pun. Dia tanya kita nak kena basuh tangan ke ni? Ada kemungkinan? Ada kemungkinan walaupun kecil tapi ada. Cuma kita cakap apa? Kemungkinan besar dia wuduk lah. Betul tak? Sebab tu kita cakap Zahir. Zahir ni maksudnya ya saya tahu ada kemungkinan lain. Tapi yang jelasnya yang nampak lebih kuat dia yang Nabi SAW masukkan kat situ apa? Kena wuduk. Kan? Ya. Sebab tu mazhab Hanbali dia pun Ambil wuduk lepas makan daging unta. Dan Imam Nawawi pun setuju perkara tu. Imam Nawawi walaupun masa Syafi'i tapi dia setuju perkara tu lah. Dia tarjih mazhab Ambali. Tapi poin dia apa? Poin dia ada nas, ada zahir. Zahir bawah sikit. Bawah daripada zahir apa? Mujmal. Mujmal 50-50. 50-50 maksudnya kalau tak datang dalil, kita tak tahu secara detail apa sebenarnya nak ni. Sebagai contoh eh. Wa aqimussalah dirikan solat. Okey. Bagus, kita faham kena dirikan solat lah. Katakanlah kita tak tengok pun hadis-hadis tentang solat ni, kita boleh faham tak solat tu maksudnya apa? Tak boleh faham. Itu dia panggil mujmal. Dalil mujmal dia berhajatkan kepada apa yang jelaskan dia. Dia panggil mubayyin. Bila dah dijelaskan, dia dah diubah daripada mujmal jadi mubayyan. Aqimus solah asalnya mujmal. Kita tak tahu macam nak solat ni. Bila Nabi SAW beritahu, okay, solat macam mana aku solat? Salat, salam salam. Nabi cerita, kemudian sahabat cerita secara detail macam Nabi solat, barulah hilang kesamaran tadi. So dalil tadi aqimus solat yang asalnya sama, yang asalnya mujmal, disebabkan datang benda yang jelaskan dia dia dah ubah. Daripada sama atau mujmal dia dah ubah jadi nama apa? Mubayyan. Okey. Itu so, usul so lah Ahli sunnah kata kita dah faham ni, baru kita boleh faham apa yang dalam kaedah ni cakap. Kaedah ni kata, Dalil yang menyebutkan tentang nama-nama dan sifat Allah ni kita pa kita pakai yang zahir. Sebab apa? Lawan kepada zahir ni adalah muawwal ataupun makna takwil. Sebagai contoh, kes wuduk tadi tu bila kita cakap wuduk tu maksudnya wuduk syar'i yang kita dok buat ni, itu dalil zahir. Wuduk dengan maksud basarak yang basuh tangan saja itu dipanggil muawwal. Okey. So, ayat-ayat sifat dan hadis-hadis sifat, kita nak pakai mu'awal ke, kita nak pakai zahir? Kaedah ni kata, zahiru wujub izbat nusus sifat wa ijra'iha ala zahiriha. Maksudnya yang mu'awal kita tak pakai. Dan logiklah kita tak pakai mu'awal. Sebab apa logik? Sebab mu'awal lemah. Dia makna yang bukan kuat dengan zahir. so, sebagai contoh, hmm, contoh apa yang nak bagi yang tepat lah. Sebab kadang-kadang, Okey, saya bagi contoh. Saya bagi contoh saja dulu. Uh, Okey. Tentang sifat tangan. Sifat tangan Allah. Dalam ayat Quran ada kata yang was-samawati matwiyatun biyamini. Pada hari kiamat nanti, kesemua lapisan langit ni semuanya digenggam dan dilipat dengan tangan kanan Allah. Boleh tak jadi kat situ maksudnya nak kata bukan digenggam ataupun dilipat dengan tangan pun tapi dengan kuasa Allah lah. Boleh tak? Boleh kan? So bila ada dua kemungkinan kita nak faham boleh jadi sebenarnya bukan dilipat dengan kuasa Allah pun eh dengan tangan Allah pun tapi dengan kuasa. Yang tu dia jadi dalalah yang zahir dengan mu'awwal dia ada dua. Kita nak pilih zahir atau mu'awwal. Zahir kita cakap ya memang dilipat dengan tangan Allah, mu'awwal dengan kuasa Allah. Okey. Kaedah ni kata kita kena buat apa? ijra'uha ala zahiriyah. Kita kena pakai yang zahir. So kita cakap yang ayat tadi maksudnya tangan hakiki. Tangan hakiki. Kenapa saya bagi contoh macam tu? Sebab realiti dia sifat tangan ni kalau kita tengok satu case by case maksudnya dalil-dalil memang nampak macam zahir dengan mu'awal tapi kalau kita kumpul semua dalil satu di tempat dia tak jadi zahir mu'awal lah cuma itu perbahasan lain lah Nasi saya nak beritahu secara umumnya Ada dalil yang kadang-kadang Bila kita tengok dia sendiri Kita tak gabungkan dengan dalil lain Dia nampak macam Zahir mu'awal Tapi bila kita kumpulkan dia dengan geng-geng dia, dia dah upgrade daripada Zahir mu'awal jadi Nas Ingat lagi tak Nas yang cakap apa tadi Nas yang hanya satu satu maksud kan Kadang-kadang ada dalil sifat Yang kita tengok dia baik satu Mungkin mu'awal Zahir mu'awal Tapi bila kita kumpul semua dia jadi Nas okay. Macam tadi saya cakap sifat tangan dekat ayat wassamawati matwiyatun biyaminih tu boleh jadi kuasa boleh jadi tangan hakiki apa kata tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian kalau saya bagi dalam lapan dalil lagi yang kata Tuhan ada sifat yang sama yang sampai dah tak ada ruang untuk tak saya bagi contoh eh itu satu dalil lah kita bawa ada dalil lain macam uh, ayat Quran lain tabarakal biyadihi satu dah dua Kemudian ketiga dalam surah Yasin tu mimma amilat aidina an'ama fahum laha malikun. Tiga. Kemudian ayat ma manaka anta sujuda lima khalaqtu bi yaday. Kenapa iblis kau tak nak sujud dekat apa yang aku cipta dengan kedua tanganku dan empat dalil. Kemudian hadis kelima pula yang Nabi SAW alaihi bagi tahu bahawa Allah ni kilta yaday yamin. Allah ada dua tangan kedua-duanya kanan, kedua kanan. Kemudianlah hadis yang lain pula yang Nabi SAW beritahu empat perkara yang Allah cipta dengan tangannya seperti mana dia akan dari mingguan bahakil, kira asma sifat antara yang Allah cipta dengan tangan ni apa Adam Allah tulis Taurat dengan tangan Allah pokok apa pokok dalam jannah tu Aden dalam syurga Aden tu yang keempat Arash yang Allah cipta dengan tangan kemudian dal dalil ketujuh Nabi SAW beritahu bahawa Allah ni masah zahra Adam Allah sapu ataupun sentuh belakang Nabi Adam untuk mengeluarkan zuriatnya yang zuriat tu nanti Allah akan tanya dekat mereka ni siapa Tuhan kamu adakah aku Tuhan kamu zuriat-zuriat tu cakap apa ya kan alastu bi rabbikum qalu bala hadis sahih muslim setelah kita kumpul tujuh hadis ni kita kumpul kita letak satu tempat ada kemungkinan lagi tak iyat tu maksud dia kat situ bukan tangan tapi kuasa tak ada sebab memang kita tengok satu by satu dia akan jadi zahir dengan makwal bila kita kumpul satu tempat tak ada saya bagi contoh. Dalam hadis lain Sahih Bukhari hadis kira dari ke 8 lah. Bila nak minta syafaat kepada Nabi tu dekat hari kiamat nanti kita semua akan minta syafaat dekat Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Musa kemudian baru Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan. Bila minta dekat Nabi Adam, umatnya akan minta dekat Nabi Adam syafaat nanti dekat hari kiamat. Apa umat cakap? Wahai Abul Bashar, wahai bapa segala manusia. Yang allazi khalaqaka Allah bi Yang Allah telah mencipta kamu dengan tangannya sendiri. Sekarang ni, yang telah mencipta dengan tangannya sendiri. Cuba kita insert dekat situ, tangan dengan masuk kudrah. Okay. Wahai Adam, bapa segala manusia yang telah Allah ciptakan dengan kudrahnya sendiri. Sesuai tak? Jawapan dia tak sesuai. Kalau orang tanya, kenapa tak sesuai? Sebab kita pun Allah ciptakan dengan kudrah. Kalau macam tu, apa beza kita dengan Nabi Adam? Apa beza kita seluruh umat ni dengan Nabi Adam? sehingga umat tu perlu kata allazi khalaqaka Allah bihadih kalau dimasukkan masukkan kat situ kudrat saja kalau dimasukkan kudrat kat situ ada specialty tak ada kelebihan tak Adam kata kita ada tak tak adalah sebab kalau dimasukkan kat situ kudrah allazi khalaqaka Allah bihadih tu maksudnya bi bukan keseluruhan umat ni pun dicipta dengan kudrah so kenapa umat nak kena cari Nabi Adam seolah macam Nabi Adam tu special so bila umat cari Nabi Adam juga, itu tanda umat semua faham. Sebenarnya Nabi Adam ni special sebab dia je yang dicipta dengan tangan, bukan semata-mata kudrah kita ni semua kudrah je. Adam diciptakan dengan kudrah dan juga tangan. So itu sebab tu Adam special. Jadi bila kita kumpul semua dalil ni, dia zahir muawwal ke dah upgrade jadi nas? Dia dah upgrade jadi nas. Ni penting. Sebab tu yang sebut kaedah ni siapa? Saya pernah sebut sebelum ni kat kuliah Alum Atul Itiqad. Yang sebut kaedah ni bukan Ibn Taimiyah ke Ibn Qayyim ke tak. Yang sebut As-Subki. As-Subki ni masa Asyairah dan Akidah. Rahimahullah. Dan Allah moga Allah ampunkan dosa kita dan dia lah. Imam As-Subki. As-Subki kata dalam kitab fatwa beliau. <coughs> dinukilkan oleh Imam As-Suyuti dalam kitab Al-Hawi. Fil Fatawa atau Fatawi. Dua-dua boleh. As-Subki kata. Dalil tu boleh jadi banyak. Qad kathurat hatta tataraqa ila haddin yukta'u bi iradati zahiriha. Dalil tu qad kathurat boleh jadi terlalu banyak hatta tatarqa sehingga dalil tu tatarqa naik naik level ke tatarqa ila haddin yuqta'u bi iradati zahirih. Sampai ke satu tahap kita yuqta kita confirm yang dimaksudkan dalam hadis ni iradatu zahirih. Yang zahir tu bukan muawwal. Kan bila dalil tu banyak sangat kita dah confirm yang kita nak apa zahir bukan muawwal. Mungkin satu dua sebab tu Subki kata dekat teks yang sama dekat awal-awal teks tu dia kata al-ayah awil ayatain qad yumkinu ta'wiluha. Satu ayat atau dua ayat, satu hadis, dua hadis boleh takwil lagi. Tapi bila dah banyak sangat macam tadi sifat ayat saya bawa lapan. Itu lapan tu yang setakat saya ingat je. Lebih ada tak? Lebih banyak lagi. Ada berpuluh lagi. <coughs> so Subki kata satu tu dua boleh lagi takwil tapi kod kasurat wa tataraqa ila hadid diqta'u bi radati zahiriha tapi boleh jadi terlalu banyak sehingga kita naqta kita confirm bahawa yang dikendaki daripada hadis ni ataupun al-quran ni zahirnya nampak so tuan-tuan dan puan-puan faham so memang orang cakap dia ya, ni boleh takwil boleh takwil kita cakap boleh takwil tu betul bila kita tengok dalil tu secara satu individu tapi bila kita kumpul dia jadi geng kita kumpul semua dari satu tempat sama tak ada dah saya, saya pernah bagi satu perumpamaan sebelum ni kan. <coughs> kita cakap kawan kita ni uh, tangan panjang. Ya tangan panjang kat situ. Muhtamil. Maksudnya. Boleh jadi. Tentang dia nak kata dia ni suka mencuri ataupun. Tangan dia memang betul panjang. Apa pandangan tuan-tuan dan perempuan. Kalau saya. Sambung statement tadi tu. Dengan banyak lagi statement lain. Dua, tiga, empat lagi. Yang support bahawa tangan dia betul-betul panjang. Sebagai contoh saya cakap. Okay fulan ni tangan dia panjang tangan dia 100 cm tangan dia boleh ambil barang dekat almari yang kita pun tak boleh ambil Okey. dua statement tambahan tu tangan dia 1 cm tangan dia boleh ambil barang kita ambil apa dia buat dekat statement pertama tangan panjang tadi dia akan tutup ruang dekat statement pertama tadi tu untuk kita faham dia suka mencuri tuan-tuan dan perempuan setuju tak? dalam bahasa Melayu setuju tak? so dalam bahasa Melayu ada benda tu dalam Bahasa apa pun ada. Macam tu sifat-sifat lah, Allah. Memang kita, memang orang semua boleh cakap, oh, hadis ni mu'awal, mu'awal. Ya, mu'awal tu satu. Cuba kumpul semua. Dia akan jadi macam kes tu. So kita nak tengok dalil, ahli sunnah dia suka kumpul dalil. Dia tak suka main bincang dalil ni tanpa melihat kawan-kawan yang lain. Dia kumpul semua satu tempat sama. Sebab bila kita dapat gambaran, kumpul satu tempat sama, baru kita dapat gambaran yang menyeluruh, yang holistik lah so itu wujub isbat nusus sifat wa ijraiha ala zahiriha okey saya sengaja dekat sini uh, nak bawa dekat sini uh, orang yang antara orang yang nukil ijma kita kena faham secara zahir ni ramai ulama yang nukil ijma Okay. Teks tu saya tak jumpa dekat syarah ni, syarah untuk matan ni. Tapi teks tu yang saya tahu dan saya ingat dia ada dekat dalam kitab nama dia At-Tamhid oleh Imam Ibn Abdul Bar. Ibn Abdul Bar kan wafat 463 Hijrah, Hafizul Maghrib tu. Dalam syarah muwatta beliau nama At-Tamhid Tuan-tuan dan puan-puan boleh cari ataupun nanti kita akan rehat lepas rehat saya akan bagi teks tu. Teks tu dekat syarah ni tak ada sekarang, dekat syarah yang dekat tab saya ni tak ada. Tapi saya boleh cari nanti waktu kita rehat sekejap nanti ni. Teks tu adalah nukilan Imam Ibnu Abdul Bar bahawa salaf sepakat ayat sifat dengan hadis sifat kita kena faham secara zahir. Siapa nukil ijma' Ibnu Abdul Bar. Ibnu Abdul Bar ni orang calang-calang biasa ke? Tak. Ya, saya pernah cerita sebelum ni yang dia syarah Muto 50 jilid kan. Jadi kita tamhid 20 jilid, kita istizkar 30 jilid, duduk syarah muwatta. Dan Imam Ibn Abdul Bar ni ulama yang tersangat sangat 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 alim lah dalam mazhab Maliki pun kedudukan sangat besar. So beliau antara ulama yang jelas nukil ijma'. Bila dah nukil ijma', boleh tak kita nak lawan ijma'? Tak boleh. Nanti lepas rehat ni saya bagi. Saya bagi apa nama dia? Uh, nukilan tu. Saya kena cari sebab dalam buku syarah ni tak ada. Tapi seingat saya di dalam kitab nama dia At-Tamhid. Tamhid ni syarah muwatta. Okey. Kita ambil kaedah terakhir lepas tu kita rehatlah. Kita rehat 15 minit ke 10 minit eh. Kemudian kita akan go lajulah. Kaedah-kaedah yang awal-awal ni saya ambil masa panjang sebab dia kaedah yang mungkin berhajat kepada huraian. Kaedah-kaedah selepas ni yang tu ada dah banyak dah pada tuan-tuan dan perempuan yang mungkin dah hadiri kelas kawan Idul Muslah ke apa dah dengar. So saya akan sepintas lalu je lah Kaedah terakhir. Kaedah yang nombor 5 ni sebelum kita rehat ni kaidah zahiru nusus sifat ma yatabadaru ila aqli salim min al maani wa huwa yakhtalifu bi hasab al siyaq okey zahir nusus sifat ni pula apa definisi zahir ma yatabadaru ila al aqli salim min al maali maani wa huwa yakhtalifu bi hasab al siyaq ma yatabadaru ila al dhihn makna pertama yang sampai dekat akal kita bila kita dengar satu perkataan no? kan ya? makna pertama yang first sampai ke akal kita dan dia berbeza mengikut siak Okey. Zahir ni tuan-tuan dan perempuan yang dirima Allah sekalian ahli kalam mereka cakap ahli sunnah ni boleh jadi musyabih ataupun mujassim kan musyabih atau mujassim sebab dia berkata zahir sifat zahir nusus zahir dalil-dalil ni kalau kita faham secara zahir dia akan cakap tuhan tu berjisim dan sebagainya lah ni kata kita sama tuhan samakan tuhan dengan makhluk bila dia berkata zahir dalil tu membawa ataupun menunjuk kepada jisim dan sebagainya, kita kena tanya dia apa maksud zahir? Sebab ahli sunnah kata zahir ni ada dua. Satu zahir bagi kamu dan zahir bagi sahabat Nabi SAW. Okay, kalau orang tanya ada beza, jawapannya ada beza. Okay. Dia macam ni, saya nak bagi nampak gambaran dia. Zahir ni sebenarnya dari sudut usufi dengan bahasa Arab, dia adalah makna pertama sampai kat kepala kita bila kita dengar. Dan makna pertama ni, kadang-kadang dia berbeza ikut orang. Dia berbeza ikut orang, dia berbeza ikut zaman. Saya bagi contoh. Eh. Okay. Tuan-tuan dan perempuan yang ada depan mata saya, ni, eh, yang ada rahmat Allah sekalian, bila nampak cawan ni, saya tunjuk cawan ni, saya cakap telinga cawan. Okey. Bila dengar perkataan telinga cawan, apa makna pertama sampai kat kepala dan minda tuan-tuan dan perempuan? Maksudnya ni, ada ke tuan-tuan dan perempuan Bila dengar saya cakap telinga cawan Tuan-tuan dan perempuan bayang dulu cawan macam telinga manusia Kemudian tuan-tuan dan perempuan kata Eh mana ada Baru transfer daripada faham makna tu kepada makna kedua Ataupun terus faham yang ni Siapa yang bila saya cakap telinga cawan Dia terus teringat yang ni Dia tak bayangkan telinga manusia dulu baru pergi sini Cuba angkat tangan Nampak Siapa, okay. Siapa dekat sini bila saya cakap Uh, Siapa kat sini, bila saya cakap kaki botol, dia terbayang kaki orang tu botol dulu, kemudian baru, eh tak, mungkin kaki, kaki dia betul-betul botol, maksudnya dia kaki menarak. Ada tak yang bila saya cakap kaki botol, dia faham, oh kaki tu macam botol dulu, eh tak, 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 tak mungkin macam tu. Lepas tu baru dia, dia pergi kepada makna kedua, oh tak, sebenarnya dia tu kaki menarak, bukan kaki dia betul-betul botol. Ke bila dia dengar kaki botol, dia terus faham, dia tu kaki menarak. Setuju tak kalau saya cakap? Semua yang dekat sini, bila saya cakap kaki botol, dia terus faham kaki minara. Bukan kaki dia botol dulu, baru dia, kita faham di minara. Setuju tak? Setuju. Ha, dia macam tu. Zod, okay, sekarang ni, kaki botol, telinga cawan ni, cawan, telinga cawan ni semua, bagi kita, orang Melayu asli, yang faham bahasa Melayu, zahir kita, kita dengar telinga cawan, kita tak bayang dah. Sekarang ni, tuan-tuan dan puan-puan pergi dekat institut yang ajar bahasa Melayu, jumpa orang Rusia ke orang Amerika baru belajar bahasa Melayu, Baru belajar macam kan, ni, baru belajar anggota badan, baru belajar cawan apa semua, kita cakap dekat dia telinga cawan. Agak-agak dia faham apa? Dia akan faham mana? Dia akan faham dia akan faham telinga betul dulu, baru dia akan cakap, "Eh, betul ke kamu ajar saya ni kan?" Kan, betul. Dia akan cakap dalam bahasa Inggeris ke, bahasa apa-apa, Jerman -apa, ke Rusia ke, "Betul ke kau ajar aku ni telinga cawan?" Betul tak? Okey, kalau saya tanya tuan-tuan dan puan-puan, kenapa beza? Apa beza dia? Beza dia kita penutur jati. Diorang penutur jati tak? Tak. Sama dengan dengan isu asma wa sifat. Sahabat Nabi SAW, bila dia dengar dalil asma wa sifat, zahir yang dalam kepala otak sahabat tak sama dengan zahir dalam kepala otak ahli kalam. Ini penting, poin ini sangat penting. Sebab itu Ibn Taymiyah tekankan benda ini dalam Atan muriyah dengan majmuk fatwa banyak kali. Zahir yang dan sahabat faham, bukan zahir yang kamu faham. Sebab zahir yang sahabat faham, dia zahir penutur jati. Kamu ahli kalam, kamu bukan penutur jati dah. Sebab itu ulama ahli kalam ni ada yang ajam. Ajam ni maksudnya bukan orang Arab pure. So mereka mungkin zahir bagi mereka benda tu jisim bagi sahabat Nabi no problem. Sebab apa? Okay, so, just, just, macam, kita lah. Kita pun dah faham. Dia tak ada isu. Kita tak ada cakap pun oh telinga ni Cawan ni telinga manusia dulu baru baru telinga dia yang betul-betul kan. Tak ada isu sebab apa? Sebab kita tak pernah terbayang pun macam tu. Lepas sahabat bila dia dengar dia kata Allah ada sifat tangan. Sahabat tak bayang pun dulu tangan makhluk. Seperti mana kita tak bayangkan dulu pun telinga manusia dekat cawan ni seperti itu juga sahabat bila dengar ayat atau hadis sifat yang kata Allah ada sifat tangan, sahabat tak bayang dulu oh oh siapa tangan makhluk kemudian tak bukan. Ha tak ada tadi. Sahabat terus faham macam kita faham iaitu tangan Allah tak sama dengan makhluk, tak payah bayang. Itu zahir di sisi sahabat. Zahir di sisi ahli kalam bila dia dengar perkataan tangan, dia bayang makhluk punya tangan dulu. Dia macam geng orang yang belajar bahasa Melayu tadi. Dia faham telinga cawan dengan telinga manusia dulu baru dia faham tu. Ada beza tak tuan-tuan dan puan-puan? Ada beza. Ahli kalam dia tajsim dengan tashbih dulu. Baru dia nak takwil, faham tak? Dia dah bayang yang jisim dengan tu dulu baru dia takwil. Sahabat dia tak jisim buat the first place. Tak terlintas dalam minda dia jisim pun. Sebab tu kata Syekh Adud Ad Asy-Syanqiti ulama besar Mauritania, alim. Sangat alim, hafal berapa puluh kitab. Sangat alim lah, sangat-sangat alim sangat-sangat alim zaman moden ni boleh kata antara yang paling alim dia ada dia ada dia punya syair akidah dia kata yumarru ma fi wasfi ja'a minal wahyi kama yafhamu man fihim nazal dilalukan yumarru ni maksudnya amirruha kama ja'a maksudnya dilalukan ayat-ayat sifat ni seperti mana ia datang yumarru ma fi wasfi ja'a minal wahyi kama yafhamu man fihim nazal seperti mana yang ayat-ayat ataupun hadis sifat ni turun pada mereka turun pada siapa pada sahabat maksudnya kita lalukan ayat sifat ni kita faham ayat sifat ni kama yafhamu man fihim nazal seperti mana orang yang diturunkan kepada mereka Quran dan hadis tu faham maksudnya seperti mana yang sahabat faham so point yang syekh nak bagi tahu kita bila kita dengar zahir kita kena faham zahir yang kita pakai ni zahir sahabat bukan zahir kita atau zahir ahli kalam sebab kita punya kita punya uh, tahap bahasa kita bukan macam sahabat kan disebabkan kita bukan penutur jati kita mungkin problematik bila dengar tapi sahabat tak problematik seperti mana tadi tu lah saya bagi contoh so itu penting bila kita cakap ijra' sifat ala zahiriyah. bila kita cakap ijra' ma'ani sifat ala zahiriyah. kita lalukan makna sifat terhadap zahirnya zahir siapa zahir sahabat yang zahir sahabat tu ada ke sahabat ni terbayang macam makhluk tak ada kalau orang tanya saya Ustaz apa bukti dia? Sahabat tak faham zahir tu macam makhluk dulu. Jawapan ni mudah aje. Tak ada satu riwayat pun yang sahabat tanya Nabi, "Eh, dia betul Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sifat macam ni tak ke sekian-sekian?" Sedangkan hadis sifat ni beribu. Hadis sifat beribu. Takkan out of semua ribuan hadis-hadis sifat ni tak ada seorang sahabat Nabi pun yang tiba-tiba timbul muskilah dia kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Eh, tak ke zahir hadis ni macam problem?" Kalau tuan-tuan dan puan mampu bawa kat saya, saya terima hari ni juga. Saya tukar akidah hari ni. Kalau ada lah dan saya jamin tak ada. Yang sahabat bila dia dengar zahir itu muskilah dia kata Nabi Muhammad wahai Nabi SAW tak ke zahir ni macam menyerupai makhluk tak akan jumpa. Sebab macam saya cakap tadi sahabat ni penutur jati zahir yang makna zahir yang lalu kat kepala tak sahabat tak sama dengan makna zahir yang lalu kat kepala tak ahli kalam. Seperti mana telinga cawan ni tak sama di antara penutur jati dengan orang yang baru nak belajar bahasa Melayu. So kita habis kat sini dulu kita rehat jap. Depan ni kita go laju lah. Kita akan go laju sebab kaedah awal-awal yang yang bahajakan kepada huraian. Uh, Wallahu ta'ala alam, insyaAllah nanti lepas uh, rehat ni saya bawa nukilan ijma' yang Ibn Abdul Bar tadi tu. Okay, kita berhenti untuk rehat seketika, untuk 15 minit macam tu. Wallahu alam.